Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita memanjatkan puji kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah menganugerahkan kepada kita semua berupa nikmat kesehatan. Shalawat serta salam kita curahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, para sahabat, tabi'ut tabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Pelajar Iqra dan pembaca Al-Quran pemula yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bahwa bimbingan tajwid ini adalah untuk Anda pemula yang belum pernah mempelajari ilmu tajwid sehingga kelak Anda menjadi seorang yang faham tajwid. Ini kali adalah pembelajaran seri yang ke-20. Kita akan membahas mengenai mad tabi'i atau mad asli, di mana apabila mad asli atau mad tabi'i bertemu dengan hamzah wasol yang diikuti dengan sakinah dan sabdu, maka mad tabi'i atau mad asli digugurkan. Uraiannya adalah sedemikian. Apabila mad asli, baik itu pada huruf alif atau mungkin huruf wawu atau mungkin huruf ya, kalau di hadapannya terdapat hamzah wasol yang diikuti dengan sakinah atau sabdu, maka gugurlah hukum mad tabi'i atau mad asli. Dan seperti biasanya, sebelum kita menerokai atau mencari ayat-ayat yang ada di dalam Al-Quran, sila terlebih dahulu sediakan Al-Quran Resam Usmani dan buku catatan untuk mencatat mana-mana hal yang perlu untuk dicatat. Baiklah, kita akan menerokai dari contoh ayat yang pertama. Sila tengok pada surah Al-Baqarah ayat 282. Baris yang ke-1 dari atas atau baris yang ke-15 dari bawah. Di sana ada ayat Ya ayyuhalladzina. Ya ayyuhal. Ya ayyuha. Tengok. Di sini ha baris 1 di atas, di hadapannya adalah ada alif. Maka pada ayat yang pertama adalah di penghujung mad tabi'i atau mad asli. Memandangkan di hadapannya terdapat hamzah wasol dan diikuti dengan sabdu, maka ha yang tadinya mad tabi'i digugurkan. Ya ayyuhalladzi, sehingga menjadi pendek. Tidak hak dipanjangkan, haknya dipendekkan. Masukkan kepada huruf lam yang bersabdu. Ayat selengkapnya adalah Ya ayyuhalladzina amanu. Ya ayyuhalladzina amanu. Memasuki contoh ayat yang kedua, sila tengok surah Al-Imran ayat 7, muka surah 50, baris yang ke-10 dari atas atau baris yang ke-6 dari bawah. Di sana ada ayat fa'amma. Fa'amma. Kemudian ada hamzah wasol yang diikuti dengan lam bersabdu. Fa'amma adalah mad tabi'i, memandangkan di hadapannya terdapat hamzah wasol dan selepasnya ada sabdu, maka mad tabi'i digugurkan. Ayatnya adalah fa'ammalladzina fi qulubihim
Fa'ammalladzina fi qulubihim. Memasuki contoh ayat yang ketiga, sila tengok surah An-Nisa ayat 1 muka surah 77 baris yang kedua dari atas atau baris yang ke-14 dari bawah. Di sana ada ayat Ya ayyuhan nasu. Ha baris 1 di atas adalah mad asli. Memandangkan di hadapannya terdapat hamzah wasol yang diikuti dengan dun sabdo, maka mad tabi'i atau mad asli pada ha digugurkan. Tidak dilafazkan panjang, namun dilafazkan pendek. Ya ayyuhan nasu. Ayatnya adalah Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum. Memasuki contoh ayat yang keempat, sila tengok surah Al-Maidah ayat 12, muka surah 109, baris yang ke-10 dari atas atau baris yang ke-6 dari bawah. Di sana ada ayat tahtiha. Tahtiha, ha baris 1 di atas, di hadapannya ada alif, adalah mad tabi'i atau mad asli. Namun memandangkan selepas mad tabi'i di sana ada hamzah wasal dan diikuti dengan lam yang sukun atau sakinah, maka mad tabi'i digugurkan. Ayatnya adalah Jannatin tajri min tahtihal anhar. Jannatin tajri min tahtihal anhar. Memasuki contoh ayat yang kelima, sila tengok surah Al-An'am ayat 6, muka surah 128, baris yang ke-11 dari atas atau baris yang kelima dari bawah. Di sana ada ayat wa arsalna. Wa arsalna. Nah, nun berbaris atas 1, di hadapan ada alif adalah mad asli atau mad tabi'i. Namun memandangkan selepas mad tabi'i di sana ada hamzah wasol dan diikuti dengan sin yang bersabdu, maka hukum mad tabi'i digugurkan. Ayatnya adalah wa arsalnas samaa'a 'alaihim midrara. Wa arsalnas samaa'a 'alaihim midrara. Memasuki contoh ayat yang ke-6, sila tengok surah Al-A'raf ayat 161, muka surah 173, baris yang ke-1 dari atas atau baris yang ke-15 dari bawah. Di sana ada ayat natakna. Natak nal jabala. Natakna. Di sini nun baris 1 di atas, di hadapan ada alif, adalah hukum mad tabi'i atau mad asli. Namun memandangkan setelah mad tabi'i atau mad asli, di hadapannya terdapat hamzah wasol dan diikuti dengan lam yang mati atau ada sakinah, maka hukum mad tabi'i atau mad asli digugurkan.
Ayatnya adalah wa iz nataqnal jabala. Wa iz nataqnal jabala. Memasuki contoh ayat yang ketujuh, sila tengok surah Al-Anfal ayat 60, muka surah 184, baris yang ke-11 dari atas atau baris yang kelima dari bawah. Di sana ada ayat lahum mas tatoktum. Lahum ma mim baris satu di atas, di hadapan terdapat alif. Ini adalah hukum mad asli atau mad tabi'i. Namun memandangkan selepas mad tabi'i di sana ada hamzah wasal dan sesudahnya ada sakinah, maka hukum mad tabi'i digugurkan. Ayatnya adalah wa a'iddu lahum mastata'tum. Wa a'iddu lahum mastata'tum. Memasuki contoh ayat yang ke-8, sila tengok surah At-Taubah ayat 59, muka surah 196, baris yang ke-8 dari atas atau baris yang ke-8 dari bawah. Ayatnya adalah hasbunallah. Hasbuna. Hasbuna. Nun baris satu di atas, di hadapannya ada alif. Maka ini adalah hukum mad tabi'i atau mad asli. Namun memandangkan setelah mad tabi'i atau mad asli, di hadapannya terdapat hamzah wasal dan diikuti dengan lam yang bersabdu, maka hukum mad tabi'i atau mad asli digugurkan. Ayatnya adalah wa qalu hasbunallah. Wa qalu hasbunallah. Memasuki contoh ayat yang ke-9, sila tengok surah Yunus ayat 13, muka surah 209, baris 12 dari atas atau baris yang keempat dari bawah. Di sana ada ayat ahlakna. Ahlakna. Nun baris satu di atas, di hadapan ada alif, adalah hukum mad tabi'i atau mad asli. Namun memandangkan selepas mad tabi'i atau mad asli, di sana ada hamzah wasal, maka hukum mad tabi'i atau mad asli digugurkan. Ayat selengkapnya adalah walaqad ahlaknal qurun. Walaqad ahlaknal qurun. Memasuki contoh ayat yang ke-10, sila tengok surah Hud ayat 9, muka surah 222, baris ke-9 dari atas atau baris yang ke-7 dari bawah. Di sana ada ayat azaknal. Azaknal. Nun baris satu di atas, di hadapannya terdapat alif. Maka ini adalah hukum mad tabi'i atau mad asli. Namun memandangkan selepas mad tabi'i atau mad asli, di sana terdapat hamzah wasal dan diikuti dengan lam sakinah sukun, maka hukum mad tabi'i atau mad asli digugurkan. Ayat selengkapnya adalah
Wala in adzaqnal insana minna rahmah. Wala in adzaqnal insana minna rahmah. Demikianlah itu tadi pembelajaran mengenai mad asli atau mad tabi'i dengan huruf alif yang apabila di hadapannya terdapat hamzah wasol yang diikuti dengan nun sakinah atau sabdu, maka hukum mad asli atau mad tabi'i digugurkan. Tidak lagi dibaca panjang, namun harus dibaca pendek. Sila kongsikan pembelajaran tajwid ini kepada rekan-rekan Anda sebagai amal jariah Anda kepada mereka, dan ikuti terus pembelajaran di siri berikutnya. Dan jangan lupa subscribe, like, and share. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.